Film patriotisme yang kami telah pilihkan ialah Nasi Lemak 2.0. Film ini diarahkan oleh Nimby dan dilakonkan oleh pelakon yang terdiri daripada berbilang kaum. Tarikh gelaran film ini adalah pada 8 September 2011. Inilah Chef Huang. Dia merupakan seorang tukang masak yang gagal meneruskan perniagaan restorannya sebab dia tidak tahu untuk membuat masakan tempatan. Oleh itu, dia ingin belajar membuat makanan tempatan untuk memenangi pertandingan masakan supaya mendapat hak beroperasi restoran tersebut. Perempuan ini ialah Xiao Kei. Dia merupakan anak angkat kepada seorang penjual wanita yang menjual nasi lemak yang disukai oleh orang ramai. Dia telah membantu Chef Huang untuk memenangi pertandingan masakan tersebut. Wanita ini ialah seorang penjual wanita yang menjual nasi lemak di lorong dan nasi lemaknya telah menarik minat orang ramai. Dia telah memberi bantuan kepada Chef Huang untuk mencapai pemenangan dalam pertandingan masakan dengan mengarahkan Chef Huang untuk belajar membuat sambal. Ini keluarga A. Keluarga A terdiri daripada sepasang suami isteri di mana suami itu merupakan seorang Cina dan isterinya merupakan seorang Melayu. Mereka telah memberi resepi misteri untuk membuat sambal kepada Chef Huang. Seterusnya, keluarga B. Keluarga B terdiri daripada seorang ayah dan anak perempuannya yang terdiri daripada kaum India. Mereka telah mengajarkan Chef Huang cara-cara untuk membuat kari yang sedap. Inilah keluarga C, yang terdiri daripada seorang suami, empat isterinya dan anak-anaknya yang terdiri daripada berbilang kaum. Mereka yang hidup secara aman antara satu sama lain telah memberi inspirasi kepada Chef Huang dalam menyediakan masakannya. Lelaki ini bernama Lan Qiao. Dia merupakan pelawan kepada Chef Huang dalam pertandingan masakan tersebut. Dia amat disayangi oleh kakak bos restoran Chef Huang. Filem ini dimulakan dengan sebuah sidang media di mana sepasang adik-beradik merebut untuk mendapatkan hak beroperasi sebuah restoran. Pada mulanya, restoran ini diuruskan oleh seorang encik yang dikenali sebagai bos, tetapi restoran ini gagal mencapai pendapatan yang memuaskan. Oleh itu, kakaknya ingin meragut perniagaan ini lalu menukarkan tukang masak restoran ini. Mereka telah mendapat arahan daripada ibu mereka melalui panggilan video untuk mengadakan sebuah pertandingan masakan. Kakaknya telah menghantar Lan Qiao, seorang tukang masak yang dia amat sayangkan untuk menyertai pertandingan tersebut. Tukang masak restoran ini ialah Chef Huang. Masakan yang terhebat di restoran ini ialah nasi goreng. Malangnya, restoran ini tidak mempunyai banyak tetamu kerana nasi goreng bukan masakan tempatan di Malaysia. Di sebalik restoran ini mempunyai sebuah gerai nasi lemak yang diniaga oleh seorang wanita yang merupakan ibu angkat kepada Xiao Kei. Pekerja-pekerja restoran Chef Huang sangat menyukai nasi lemak yang dijual oleh wanita ini. Chef Huang berasa dikhianatkan oleh pekerja-pekerjanya semasa melihat mereka membeli nasi lemak daripada wanita ini. Dia bertikai dengan penjual wanita itu di tengah jalan dan telah dinotis oleh Xiao Kei. Xiao Kei mencuba nasi goreng oleh Chef Huang dan dia sangat menyukai masakan tersebut. Selepas gagal membayar sewa sepanjang 6 bulan, restoran ini terpaksa menamatkan perniagaannya. Chef Huang berasa sangat sedih sehingga seorang penjual wanita memberikan sebungkus nasi lemak kepadanya. Chef Huang telah mencuba nasi lemak itu dan dia sangat menyukai rasanya. Dia telah bertekad untuk belajar membuat nasi lemak, terutamanya cara untuk membuat sambal. Malangnya, permintaan Chef Huang telah ditolak oleh penjual wanita itu. Dia tidak berkalah dan menuju ke rumah wanita itu untuk mengintip penjual wanita itu semasa menyediakan sambal di dapur. Dia dinotis oleh Xiao Kei dan dengan bantuannya, Chef Huang berjaya mendapat sebuah peta daripada penjual wanita itu. Setelah itu, Chef Huang dan Xiao Kei pun menuju ke destinasi pertama iaitu rumah keluarga A. Keluarga ini terdiri daripada sepasang suami isteri di mana suami tersebut merupakan seorang Cina dan isterinya merupakan seorang Melayu. Chef Huang telah belajar cara-cara untuk membuat sambal dengan pasangan suami isteri ini. Chef Huang dan Xiao Kei telah mengalami banyak kejadian yang misteri di rumah ini. Contohnya, Chef Huang mengalami halusinasi semasa berada di rumah bersendirian. Xiao Kei bertemu wanita itu bergantung diri di bilik air dan mereka terlihat dua papan nisan pasangan suami isteri itu di atas meja semasa makan malam. Akhir sekali,
mereka berlari dari rumah itu. Segalanya merupakan kenakalan oleh pasangan suami istri ini kerana mereka ingin menguji keberanian Chef Huang dan Xiao K. Dengan perasaan takut, mereka menuju ke rumah keluarga B. Keluarga ini terdiri daripada seorang ayah dan anak perempuannya yang berkaum India. Di sini, Chef Huang telah belajar untuk membuat kari yang sedap. Pada mulanya, Chef Huang gagal membuat kari yang berkualiti dan telah didenda oleh Encik itu. Selepas beberapa kali cubaan, dia telah berjaya membuat kari yang sedap dan telah dipuji oleh Encik itu. Sebelum meninggal rumah itu, Chef Huang telah memberikan wanita India itu sekeping borang pertandingan Miss Malaysia kerana dia mempunyai impian untuk menyertai pertandingan Miss Malaysia. Selepas itu, mereka pergi ke rumah keluarga Si. Keluarga ini terdiri daripada seorang suami yang berkaum Melayu dan empat isterinya yang berbilang kaum dengan anak-anaknya. Semasa Chef Huang bangun dari tidur, isteri-isteri sedang sibuk menyediakan makanan malam. Pada malam itu, Chef Huang dan Xiao K menikmati makanan dengan ahli keluarga itu. Suasana yang bahagia telah memberikan inspirasi kepada Chef Huang. Walaupun keluarga ini terdiri daripada berbagai bangsa dan warna kulit, mereka pun hidup secara aman dan harmonis antara satu sama lain. Hari pertandingan telah tiba. Chef Huang telah membuat masakan yang mengandungi unsur berbilang kaum. Chef Huang menggunakan telur untuk membalut nasi, sambal, timbun dan rendang ayam. Masakan ini telah menerima pertanyaan daripada para hakim kerana mereka berasa masakannya tidak menepati konsep pertandingan ini. Pada masa itu, isteri dan anak Lan Chiao tiba di tempat pertandingan itu. Kakak bos restoran berasa dikhianatkan dan ingin berpisah dengan Lan Chiao lalu menolak keinginannya untuk mendapat hak beroperasi restoran ini. Dengan ini, Chef Huang telah memenangi pertandingan ini. Masakannya telah menerima pujian daripada para hakim. Chef Huang berjaya menjaga perniagaan bosnya daripada direbut oleh kakak bosnya. Bos restoran telah berjanji untuk menguruskan perniagaan dengan kakaknya. Filem ini ditamatkan dengan Chef Huang, Xiao K, bos dan kakaknya menyalakan mercun di depan restoran itu. Terdapat beberapa pengajaran yang boleh didapati melalui filem ini. Pengajaran pertama ialah patriotisme. Filem ini telah mewujudkan kehidupan masyarakat Malaysia dengan melibatkan pelakon-pelakon pelbagai kaum seperti Melayu, Cina dan India. Mereka hidup bersama secara aman tanpa kira bangsa dan warna kulit dalam filem ini. Pengajaran seterusnya ialah menerima dan menikmati. Dalam video ini, kaum lain dapat menerima dan menikmati keenakan makanan etnik lain di Malaysia. Mula-mula Chef Huang tak mahu rasakan nasi lemak. Selepas itu, dia cuba merasa dan mula menyukainya. Dia belajarkannya dan masak dalam pertandingan dengan mengeluarkan nasi lemak 2.0. Seterusnya ialah tanpa kira bangsa. Dalam video ini, wanita India itu berkata sebuah kari yang baik. Seperti hubungan antara bangsa yang lain, mestilah bersama-sama. Pengajaran keempat ialah kemesraan rakyat. Boleh tambah sikit sampah? Boleh. Dalam video ini, merujukkan makanan pun boleh membawakan kemesraan rakyat. Lelaki itu tanya bos, boleh tambah sikit sambal? Perkataan bos merupakan perkataan unik yang digunakan dalam Malaysia. Perkataan ini gunakan sebagai satu salam satu sama lain. Hidup dalam kedamaian merupakan pengajaran yang seterusnya. Dalam video ini, Xiao K kata dalam perjalanan ini, dia bergaul mesra dengan masyarakat berbilang kaum dan agama. Rasanya macam nasi lemak. Ada banyak bahan, tetapi apabila meletakkan bersama, boleh menjadikan makanan kegemaran semua orang. Setelah itu, tolong menolong. Dalam video ini, selepas Chef Huang merasa nasi lemak dari penjual wanita itu, dia sukakan nasi lemak itu dan mahu minta penjual wanita itu
mengajar dia masak nasi lemak. Penjual wanita menerima permintaannya dan memberi dia satu peta untuk mencari cara-cara masak nasi lemak itu. Pengajaran seterusnya ialah saling menghormati agama dan budaya. Dalam video ini, walaupun mereka berasal dari bangsa yang berbeza, mereka tetap saling menebal seperti keluarga. Mereka tak sama bangsa tetapi mereka rapat seperti mak angkat dan anak angkat. Walaupun mereka berbangsa Cina, tetapi mereka menghormati budaya mereka. Mereka mencuci tangan dan berdoa terlebih dahulu sebelum mereka makan. Nabi kata kita ada masalah pertikaian antara kaum. Sama ada anda tidak berpuas hati dengan negara asing, kamu mestilah menghargai identiti nasional dan identiti diri sebagai rakyat Malaysia. Filem ini telah memaparkan semangat patriotik kerana kebanyakan pemandangan dalam filem ini telah melibatkan orang ramai yang terdiri daripada kaum dan warna kulit yang berbeza. Filem ini telah mentafsirkan satu peribahasa, iaitu bersatu kita teguh, bercerai kita roboh.